utamakan anak kumpulan B40 ke matrikulasi. Antara berita paling diperkatakan minggu ini ialah mengenai isu matrikulasi yang menyebabkan Menteri Pendidikan dikecam beberapa pihak yang menganggapnya bersifat perkauman seperti AMNO. Sehingga hari ini saya masih tidak boleh menerima Dr. Mazli Malik dengan gampang dan mudah sekali digelar sebagai si bodoh besar oleh Teng Chang Kim, salah seorang ahli Dewan Undangan Negeri DAP di Oriental Daily 17 Mei yang lalu. Adilkah hanya kerana tidak bersetuju dengan pandangan beliau, terus beliau digelar dengan sangat biadab sebegitu rupa? Begitulah petikan luahan seorang penulis bernama Nur Izzati yang mengaku seorang pelajar di sebuah institusi pengajian tinggi yang diterbitkan di Malaysia kini. Ia satu sentimen kekecewaan terhadap sikap ahli politik yang celupar mulutnya. Bodoh mungkin bukan carutan tetapi tetap hamunan yang tidak boleh menjadi ikutan. Dalam kes ini, ia bagai minyak yang dicurah ke atas api kemarahan perkauman. Punca kemarahan itu ialah kenyataan Mazli yang mengaitkan syarat syarikat yang menetapkan kefasihan dalam bahasa Mandarin sebagai keutamaan untuk mendapat pekerjaan dengan kuota 90% bumi putera dalam menentukan pengambilan pelajar dalam program matrikulasi. Kalau kita nak ubah matrikulasi, kalau kita kata Malaysia baharu, maka tak perlu kuota dan sebagainya. Sebegitu juga kita kena pastikan peluang pekerjaan kepada Bumi Putra tak dinafikan semata-matanya kerana mereka tak boleh berbahasa Mandarin, kata Mazli. Logiknya bagaimanakah syarat sedemikian boleh menjadi keutamaan syarikat dalam sebuah negara yang telah merdeka selama 62 tahun. Ketua Pemuda Bersatu Amada Said Sadiq Said Abdul Rahman menegaskan isu berhubung kuota matrikulasi sudah diputuskan oleh jemaah menteri dan kalau DAP tidak setuju boleh bertanya menteri mereka dalam jemaah menteri. Orang Melayu akan tetap melihatnya sebagai hak mereka. Secara asasnya ianya tidak boleh dinafikan bahawa pemeliharaan hak orang Melayu dan hak orang asal semenanjung serta Sabah dan Sarawak yang pada umumnya dikategorikan sebagai bumi putera secara khususnya melalui sistem kuota untuk pengajian lanjut universiti dan institusi awam negara adalah dan masih lagi dijamin di bawah kerangka Perlembagaan Persekutuan dan dizahirkan secara spesifik menurut Perkara 153, Kurungan 8A di sana, ujar Perguam Hanif Katring. Menurut beliau, apa yang sebenarnya dipelihara dan dijamin dalam peruntukan-peruntukan Perkara 152, Kurungan 1 dan Perkara 153, Kurungan 8A, Perlembagaan Persekutuan adalah hak golongan minoriti untuk memelihara dan mempelajari bahasa etnik masing-masing dan bukannya untuk menggunakan bahasa etnik masing-masing sebagai bahasa perantaraan pengajaran di tahap sekolah rendah ataupun sekolah menengah. Dengan kelonggaran membenarkan sekolah menggunakan bahasa etnik sebagai bahasa perantaraan pengajaran, masihkah kaum Cina dan India didiskriminasi dalam negara ini? Seharusnya pemimpin Pakatan Harapan sedar agar tidak menjadikan kuota matrikulasi polemik politik. Di mana bumi dipijak, di situ langit dicunjung. Bukan hanya kata-kata, tetapi ia pegangan hidup yang tidak lebih dan tidak kurang telah kita terjemah ke dalam dua daripada lima rukun negara, iaitu keluhuran perlembagaan dan kesopanan dan kesusilaan. Justru lebih baik menteri tumpukan kepada program perpaduan di sekolah, di kampung-kampung dan di bandar-bandar demi menonjolkan sikap berbudi bahasa dan toleransi. Fikirkan bagaimana sistem matrikulasi ini boleh membantu anak-anak daripada kumpulan 40 meneruskan pengajian mereka ke institusi pengajian tinggi. Jika menteri tidak memahaminya atau tidak mampu melakukan kolaborasi antara satu kementerian dengan kementerian yang lain atau asyik memikirkan tentang etnik sendiri sahaja, maka mereka memang patut berundur. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau